Ayoko. Trek guys. Trek guys. Ke bawah nih weh. Ke pasti ke kecil nih mainan senang kok. Naumi so. Naumi nih. Sinah ngupuk gitu nih, kan di sinah. Hei, ini sinah. Betah ada ah. Betah ada Naumi nih. Betah. Ha, gedang Naumi ah. Betah apa ada sekiri? Gedang Naumi nih. Ha, gedang lah. Naumi eh. Naumi. Oh, jika hek lah terus. Bukan lapang dia weh. Tanggup dulu pula. Sikok je, sikok je. Sikok je, orang kelam kau jangan bawa kena tehang untuk ini. Ini lambat yang main. Kuda apa lah, cebolok merah dia. Halo guys, so malam kau dapat gitu. Jangan kasih kok kira deh. Rapu. Saya sedang merah. Rapu guys. Jadi tadi banyak langsung nih. Kita pada rezeki mana dan sia-sia kita. Ini dia kamera. Kamera ni kira langsung ini. Wah. Uang Jogja yang dapat kau ah. Tak tengok ke. Tengok Jogja B. Bentar. Bentar.